Ini buat apa kat sini? Kan saya cakap saya ada meeting. Awak kerja kat sini? Tak apalah, nanti saya explain. Arik, Mr. tu tak boleh tunggu lama tu. Dia nak tengok you punya progress disappear. And your proposal on my super pinggul. Right? Okay. Awak duduk dulu, nanti saya datang balik. Disappear? Itu bukan komik yang Fazrin suka baca ke? Arik ke yang buat komik ni?